Tengah malam, kita mulakan dengan perkembangan positif. Dalam usaha untuk melawan pandemik COVID-19, kajian vaksin COVID-19 yang pertama di Malaysia bermula hal ini di Hospital Sultan Abdul Halim, Sungai Petani Kedah. Seramai 62 individu sihat telah dipilih sebagai sukarelawan. Kementerian Kesihatan dalam kenyataan menerusi laman Facebooknya berkata mereka merupakan kumpulan pertama menerima suntikan vaksin bagi kajian klinikal fasa 3 vaksin COVID-19 di pusat kajian hospital berkenaan. Seramai 3,000 sukarelawan diperlukan untuk menyertai kajian itu. Suntikan bermula hari ini dan beberapa hari seterusnya mengikut jadual.